it's such an exciting for them that I don't really want to leave. Have many advantage. I can learn many things. I'm looking forward to join more. For future skill tu memang lengkap lah. So, saya boleh ikut website ni terus belajar lagi. Pada 24 hari bulan Februari 2020, DG, MDEC dan UNICEF bersama Arus Academy telah melancarkan program Future Skills for All di Sabah. Sejak pelancaran sehingga hari ini, program FS4A telah membantu guru-guru dan murid-murid dalam proses pengajaran dan pembelajaran subjek pengaturcaraan. Pada tahun 2020, portal FS4A telah menjejah 190,000 paparan halaman, 22,000 pengguna unik dan kadar penyelesaian kursus mencapai 36%. 92% pengguna portal FS4A berasa puas hati dengan kandungan yang disediakan. Salah seorang guru mengatakan bahawa, "You make it easier. It's so much fun. I always thought computer programming is hard." Murid turut menyokong dengan mengatakan bahawa, "Saya sangat menyukai kaedah penyampaian maklumat yang ringkas namun padat dan mudah dipahami." Portal FS4A mempunyai 4 siri utama iaitu Microbit, HTML, Python dan SQL. Semua aktiviti pengajaran dibina berdasarkan DSKP subjek berkenaan termasuk subjek RBT tahun 5, ASK tingkatan 1, 2, 3 serta SK tingkatan 4 dan 5. Setiap pengajaran mempunyai 1 video tutorial, nota pengaturcaraan dan kuis pengajaran untuk menguji pemahaman murid. Murid dapat menyemak keputusan sendiri di portal semakan keputusan dengan menggunakan email mereka. Guru turut dapat memantau kerja murid melalui portal semakan guru berdasarkan kod sekolah, email guru atau kod unik guru. Kini pada tahun 2021, bermula dari negeri Perlis, kita ingin memperkasakan semua anak murid di Malaysia untuk menguasai sekurang-kurangnya satu kemahiran pengaturcaraan. Dengan sukacitanya, di bawah program Future Skills for All, kami melancarkan gerakan pengaturcaraan #bolehkod. Anak-anak murid di Malaysia, adakah anda sudah bersedia? Anda boleh kod, saya boleh kod, kita boleh kod. Ingin tahu maklumat lanjut? Layari futureskills.moi-gl.edu.my sekarang. Hello semua, Assalamualaikum dan selamat malam. Nama saya Nalisa dan hari ini kita akan bersama-sama bersedia untuk Bengkel Persediaan HTML #KitaBolehKod. Sebelum saya mula, saya nak minta maaf kerana background saya macam agak pelik sikit hari ini. Green screen saya macam tak berfungsi sangat. Tapi saya nampak dah ramai yang bersama kita hari ini. Hello semua, apa khabar? Kalau kamu seorang guru, boleh cakap saya seorang guru. Kalau kamu seorang murid, boleh cakap saya seorang murid di ruang chat. Dan saya nak welcome everybody tonight to our Bengkel. Also, if you are using your phone, please join this quiz because this is what we will be using tonight. Okay, kalau anda semua ada telefon kamu bersama kamu, boleh pergi ke joinmyquiz.com dan sertai aktiviti kita malam ni untuk bengkel persediaan kita. Anda boleh gunakan laman web joinmyquiz.com, kemudian isikan kod 547458. Okey? Okey, saya nampak ada 2 orang, 3 orang yang dah sertai kita. Okey, saya akan tunggu beberapa minit supaya lebih ramai lagi orang boleh sertai kita malam ni. Okey? How are you guys feeling tonight? Good? Excited? Tadi saya nampak ramai yang macam nervous hari ni. Okay, jangan risau, jangan nervous. It's okay. Malam ni kita santai je. Kalau kamu tak tahu lagi, malam ni ialah bengkel persediaan sahaja. Okay, kita akan mengadakan satu pertandingan Kita Boleh Kod dan malam ni kita akan mengadakan latihan bersama-sama. Okay, jadi jangan nervous. Kalau ada apa-apa soalan, malam ni lah masanya untuk bertanya hanya tentang HTML sahaja. Okay? Kepada kamu yang dah sertai kita malam semalam dengan Cikgu Yiting, dah belajar semua tentang microbit, malam ni kita akan buat HTML pula. Esok kita akan adakan Python dan juga SQL. Okay, sebentar ya. Kita ada macam technical problem sedikit. Okay, sambil tu, okay, saya nampak ada 26 orang yang telah sertai kita malam ni. 27, okay, keep it going guys.
saya akan mulakan sekejap lagi. Kita tunggu dulu, ramai lagi yang nak join. Okay? Okay. So malam ni apa yang kita akan buat? Saya akan bercakap sedikit tentang apa itu pertandingan boleh kod. Kemudian kita akan adakan latihan bersama-sama. Okay, saya dah sediakan 10 soalan khas. Okay, bukan soalan bocor tapi soalan khas untuk kita semua malam ni. Jadi kita akan adakan latihan bersama-sama. Kalau ada apa-apa soalan tentang HTML, malam ni lah masanya untuk bertanya. Okay, sebelum bermulanya pertandingan nanti. Okay, saya nampak ada orang yang tak dengar. Boleh dengar ke sekarang? Ada orang yang macam tak dengar, ada orang yang kata tak ada suara. Boleh saya minta, kalau kamu boleh dengar apa yang saya cakap, boleh kamu cakap boleh dengar ataupun ada suara, boleh typekan dekat ruang chat supaya saya tahu. Kalau tak, saya akan cuba betulkan sedikit masalah teknikal dekat sini. Okey, saya nampak Cikgu Yiting ada bagi tahu boleh dengar, jadi saya akan teruskan saja, okey? Alright, kita dah ada 47 orang dalam kuisis saya, okey. Okey, mungkin sambil kita tunggu lebih ramai lagi orang join, saya akan mulakan dulu presentation ni sebentar. Dan jangan risau, pada kamu punya phone nanti, slide tu akan bertukar sama dengan slide yang saya tunjukkan dekat sini. Okay, jadi jangan risau, jangan takut, jangan terkejut. That is meant to happen. Okay, jadi saya akan start sekarang. Tetapi kepada mereka yang masih belum join, anda masih boleh pergi ke joinmyquiz.com dan isikan kod 547458 dekat sini. Okay, dia tetap akan menerima peserta lagi. Okay. Alright, so for tonight, untuk malam ni, saya akan berkongsi sedikit tentang pertandingan kita lah. Apa itu sebenarnya pertandingan boleh kod ni? Hashtag boleh kod. Kita boleh kod, kamu boleh kod, saya boleh kod. Tapi apa sebenarnya pertandingan ni? Okey, pertandingan pengaturcaraan boleh kod ni adalah untuk membantu pemahaman murid tentang mata pelajaran reka bentuk teknologi, RBT, ASK dan juga SK. Jadi, dengan pertandingan ini, kita amat berharap semua pelajar yang very passionate dan sangat semangat tentang coding, tentang programming. Okay, ini adalah peluang kamu untuk shine. This is your time to shine. This is your time to share with us dan hasilkan projek-projek yang menarik dan kreatif untuk dikongsikan bersama kita dan seperti pertandingan yang lain, hadiah yang menarik menanti anda. Okay, jadi pay attention so you know what you have to do to win these prizes. Okay? Alright. Okay, so who can join this competition? Siapakah yang harus menyertai pertandingan ini? Okay, jadi pertandingan ini adalah terbuka kepada yang pertama sekali terbuka kepada murid tahun 3 hingga tahun 6 untuk subjek untuk siri microbit. Okay? Jadi untuk siri HTML pula, ia terbuka kepada murid tingkatan 1 hingga tingkatan 4. Sama juga seperti siri Python dan siri SQL, ia terbuka kepada murid tingkatan 1 dan tingkatan 4. Jadi kalau kamu murid tingkatan 1 hingga tingkatan 4, bolehlah type dekat ruang chat dan kata saya murid tingkatan berapa. Okay, supaya saya tahu berapa banyak murid-murid dekat sini yang excited tentang coding. Okay. Jadi, untuk penyertaan pertandingan ni pula, penyertaannya adalah percuma. Okay, zero cost, zero expense. So, you don't need to pay anything. Ianya semuanya percuma dan anda perlulah bertanding secara individu. Okay, ini bukannya pertandingan berpasukan. Kamu akan bertanding secara individu dan kamu akan menang hadiah secara individu. Okay, dan penyertaan terbuka daripada 14 Ogos sehinggalah ke 9 September 4 petang. Okay, maksudnya kamu kena daftar dulu untuk join pertandingan ni. Kemudian apabila tarikh pertandingan dibuka, masa itulah yang kamu akan jawab kuis untuk pertandingan. Jadi ini hanyalah pendaftaran sahaja. Jadi pastikan kamu daftar dulu. Kalau kamu tak daftar, tak dapatlah kamu nak bertanding nanti. Okay, jangan lupa daftar sebelum 9 September. Lebih baik lepas ni terus daftar. Lepas bengkel ni terus daftar. Okay. Alright, saya nampak Nur Alia daripada tingkatan 1, Arfan murid tingkatan 2,
Nur Adriana tingkatan 1. Wah, ramainya tingkatan 1. Ada yang tingkatan 4 juga. Very good. Terima kasih sangat kerana bersama-sama saya pada malam ni. Okay. Okay, so apa yang kita akan lakukan hari ini? Seperti yang saya cakap tadi, kita akan menguji kemahiran HTML anda. Jadi kita akan lakukan sedikit practice quiz bersama-sama. Jadi saya dah sediakan 10 soalan. Jadi apa yang akan jadi, kita akan jawab soalan ataupun saya akan berikan masa kepada kamu semua yang telah join quizzes saya. Saya nampak dah ada 84 orang dekat sini yang dah join quizzes ni. Okay. Jadi kamu semua akan diberi soalan untuk dijawab. Kemudian saya akan memberi sedikit penerangan tentang jawapan yang diberikan. Okey, kalau sesiapa ada apa-apa soalan, silakan bertanya di ruang chat dan saya akan cuba sebaik mungkin untuk menjawab soalan kamu semua. Okey. Jadi kita akan cuba jawab soalan dan kita akan memberi ruang kepada questions and answers nanti. Okay? Tanya soalan jika ada apa-apa yang anda ingin tanya tentang HTML ataupun tentang pertandingan ni juga saya akan cuba jawab sebaik mungkin. Okay? Alright. Untuk pengalaman yang terbaik, saya amat berharap kamu semua akan boleh menggunakan laptop dan juga phone. Kenapa kena ada dua device? Kerana kalau kamu buka YouTube, kamu perlu tengok YouTube pada satu device, pada satu alat dan juga menggunakan quizzes pada alat lagi satu lah. Jadi tak kira lah kamu nak jawab quiz pada laptop ke, nak jawab quiz pada phone, dua-dua boleh. Asalkan kamu boleh dengar saya dan juga participate dalam quiz bersama-sama. Okay? Alright. Semua dah bersedia ke? Saya akan tunggu 2 minit lagi sebelum kita terus kepada soalan pengajaran 1. Okay. Sekarang kita dah ada 85 orang. Mungkin kita akan tunggu sedikit lagi. Okay, saya nampak soalan daripada Nur Alia. Boleh ke kalau saya guna komputer, saya PDPR guna komputer, boleh ke? Boleh, tak ada masalah. Asalkan kamu ada satu alat untuk tonton video pada YouTube, iaitu apa yang penerangan saya nanti, dan juga satu lagi alat untuk menjawab soalan yang diberikan pada quizzes. Okay? Okay, kalau ada floating window, then that's good. And then kamu tak perlukan dua alat peranti lah. Okay, mana-mana cara yang terbaik untuk kamu adalah cara yang terbaik. Okay, alright. Kalau semua, saya nampak soalan daripada Vimal. Is this the competition? No, this is not the competition. I repeat, ini bukan pertandingan tersebut. Ini hanyalah bengkel persediaan. Okay, this is, consider this your practice quiz. Okay, ini hanyalah bengkel persediaan sebagai practice supaya kamu dapat refresh balik memory kamu tentang pengajaran HTML untuk bersedia untuk pertandingan nanti, okay? Pertandingan akan bermula selepas 9 September nanti. Okay, akan ada hari khas untuk menjawab soalan-soalan HTML untuk bertanding untuk CD HTML. Okay, saya harap saya telah jelaskan soalan kamu. Ada lagi satu soalan daripada Wei Chua. Soalan adalah dalam semua tutorial. Saya kurang faham soalan tu tapi mungkin saya boleh terangkan sedikit. Jadi soalan yang akan keluar pada pertandingan nanti adalah soalan yang baru. Jadi soalan pada malam ni hanyalah sebagai praktis dan soalan pada laman Future Skills juga boleh digunakan sebagai latihan, sebagai praktis. Okey, jadi tapi kalau kamu boleh jawab soalan-soalan pada laman Future Skills, kalau kamu boleh jawab soalan malam ni, then that means you are very ready for the competition. Okay, kamu dah bersedia untuk pertandingan. Okay, jadi treat tonight sebagai latihan sajalah. Gunakan malam ni sebagai latihan, sebagai ruang untuk bertanya soalan. Okay? Okay, where do we answer the quiz? Don't worry, the quiz will start very soon. Okay, I have not started the quiz. If you want to participate in tonight's practice quiz, you can go to joinmyquiz.com and use the code 547458. But for the actual competition, that will start in September. Okay? Alright, kita dah ada 99 orang malam ni.
Okey, dah 100 lebih dah. Okey, baik kita mula sekarang. Okey, jadi apa yang akan jadi, saya ulang lagi sekali, kita akan diberi soalan dan kamu akan jawab. Okey, kamu jawab soalan, kemudian kita akan membuat sedikit penerangan tentang jawapan yang diberikan. Okey, semua dah bersedia ke? Boleh saya nampak sikit ataupun baca semua dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia, boleh type dekat ruang chat, saya dah bersedia dan saya akan tunjukkan soalan pertama untuk malam ni. Alvin Chua kata dia sangat cemas. Alvin, jangan cemas. Kita chill je malam ni, okey? Alright, Jagatis dah sedia. Okey. Saya pun dah bersedia dah. Okay, semua dah bersedia ke? Dah bersedia ke bersama saya? Alright. Okay, nampaknya semua orang dah bersedia. Okay, and we will start with question number 1 for tonight. Okay, practice question number 1. Okay, soalan pertama. Antara berikut, maklumat atau kod manakah yang boleh diletakkan pada bahagian head pada dokumen HTML anda? Okey, saya nampak 7-8 orang dah jawab. Okey, kita diberi masa 1 minit. Okey, anda akan diberi masa 1 minit untuk setiap soalan. Okey, 35, 40 orang dah jawab. Cepat-cepat, kita ada 10 soalan lagi. Three, two, one. Alright, time is up. Let's see the answer. Oops, okay, leaderboard. Let's see siapa dekat atas. Okay, Muhammad Afiq dekat atas. Dan jawapan betulnya adalah sekejap ya. Okay, jawapan betulnya adalah file CSS yang ingin dihubungkan dan juga kod untuk meletakkan JavaScript. Okay. Soalan dia, antara berikut maklumat atau kod manakah yang boleh diletakkan pada bahagian head dokumen HTML? Bahagian head. Okay, jom kita tengok balik nota kita. Pada bahagian head, okay, kita boleh nampak ni adalah bahagian head dokumen HTML kita. Apa beza bahagian head dengan bahagian body? Okay, apa itu bahagian head? Jadi bahagian head ni adalah ruang untuk meletakkan beberapa maklumat penting sahaja. Ia bukannya isi kandungan laman web kita tetapi beberapa maklumat penting sahaja. Okey, apa maklumat penting ni? Antara maklumat penting yang kita boleh letakkan adalah seperti nama laman web kita. Okey, kita berikan nama laman web kita menggunakan tag title dan kita juga boleh letakkan kod lain untuk dihubungkan bersama kod HTML kita. Antara kod yang boleh diletakkan adalah kod CSS kita dan juga kod JavaScript kita. Okay? Alright. So, seperti yang kita nampak dekat sini, ada beberapa perkara sahaja yang boleh diletakkan di bahagian head. Okay? Jadi untuk soalan ni, jawapan betul dia adalah hanya file CSS yang ingin dihubungkan ataupun file JavaScript. Yang lain ni seperti, patutnya yang ni betul. Okay, saya nak minta maaf kepada 69 orang dekat sini. Sebenarnya jawapan kamu dah betul, okay? Saya yang terlupa yang nak tandakan ni sebagai jawapan betul, okay? Saya minta maaf. Okay, so ada 3 sebenarnya perkara yang kita boleh letak dekat bahagian head. Yang pertama ialah title di sini. Perenggan tak boleh letak. Perenggan ni it belongs to bahagian body. Okay, perenggan ni perlu diletakkan di bahagian body dokumen HTML kita. Yang kedua adalah file CSS yang ingin dihubungkan. Yang ketiga ialah kod JavaScript jika ada. Dan yang keempat bukan heading 1. Okay, heading 1 tidak boleh diletakkan pada bahagian head. Okay, alright, tak apa. Ada 19 orang dekat sini yang dapat jawapan betul dan 69 dekat sini. Okay? Alright. Dah bersedia ke untuk soalan kedua? Dekat sini, apa itu bahagian head? Inilah bahagian head dia. Okay? Jadi title ni sebenarnya betul tadi. Okay? Okay, saya nampak lagi satu soalan. Semua pengajaran akan dikeluarkan soalan pada hari ini
Ya, malam ni kita akan go through 10 soalan. Jadi tadi kita dah buat 1 soalan. Jadi sekarang tinggal 9 soalan yang akan cover sedikit sebanyak dalam setiap pengajaran. Okay, pengajaran 1 sehinggalah pengajaran 5 untuk siri HTML. Okay, and yes, Nathaniel, tonight is only practice, so don't worry. Okay, if you have any more questions. Alright. Kita akan teruskan kepada soalan kedua untuk malam ni. Dah bersedia ke belum? Saya akan teruskan soalan kedua, okey? Soalan kedua, apakah kelebihan menggunakan kod pengaturcaraan heading seperti H1, H2 dan H3 apabila kita mencipta laman web? Apa sebenarnya? Kenapa kita kena guna heading ni? Okay. Okay, saya nampak daripada Wei Chua, saya belum habis semua pengajaran. It's okay Wei Chua, you still have time. Today is 24th August. The competition will only start in September. Okay, you still have time to go through all the lessons. Okay, don't worry. And tonight is also your practice. So tonight, you can practice with me and with all your other friends and we can learn together and prepare for the competition. Okay? Alright, jom kita tengok. Okay, yang ni ada 2 minit supaya kita dapat semua orang jawab. Okay, ada 30 orang yang belum jawab lagi. Kita bagi masa, tak apa. Okey, ada 25 orang lagi yang tak jawab. Dan kita ada 20 saat lagi. Alright, 10 more seconds. And time is up. Okay, let's see who is leading our leaderboard tonight. Alright, Zulaika, way to go. Zulaika, Jaden, you are at the top of the list. Alright, let's see. Okay, apa soalan dia? Apakah kelebihan menggunakan kod pengaturcaraan heading seperti H1, H2 dan H3 apabila mencipta laman web? Okay, apa kelebihan dia? Yang pertama ialah ia akan mengarahkan pelayar web untuk memaparkan teks pada saiz tertentu dengan konsisten. Okay, jadi to refresh your memory, apabila kita menggunakan H1, H2, H3, dia sudah pun mempunyai saiz yang sedia ada apabila kita gunakan kod tersebut. Okay, jadi tag H1 ada saiz dia tersendiri, tag H2 ada saiz dia tersendiri dan seterusnya lah. Okay, nanti kita akan lihat satu contoh. Okay, dan yang kedua, apa kelebihan menggunakan kod pengaturcaraan heading adalah ia akan menjadi panduan kepada pengguna untuk membezakan bahagian-bahagian tertentu pada laman web. Maksud dia ialah apabila kita guna heading ni dalam kod kita, bila dia dah jadi satu laman web, semua bahagian heading, contohnya semua bahagian heading 1 akan mempunyai saiz yang sama secara konsisten dan sebagai pengguna ia akan memudahkan pengguna untuk membaca ataupun mendapatkan maklumat daripada laman web kita. Okey, jom kita tengok contoh. Okey. Okey, contohnya dekat sini. Okey, pada apabila kita gunakan tag H1, H2 sehinggalah H6, okey, hasil dia akan rupa dia macam ni. Okey, heading 1 akan mempunyai saiz yang paling besar sehinggalah ke heading 6 iaitu saiz yang lazim digunakan untuk perenggan iaitu heading 6 ataupun 16 pixel. Okey, jadi apabila kita gunakan tag heading ni untuk mana-mana bahagian tajuk kecil laman web kita, semuanya akan dikeluarkan menggunakan saiz yang sama. Jadi kita tak perlu nak sentiasa
tetapkan size untuk setiap tajuk. Apabila kita gunakan je heading 1, heading 2 dan sebagainya, dia dah diberikan size yang sedia ada. Okay? Alright. Dan dengan cara yang sama, dengan hasil yang sama ni, ia akan membantu pengguna untuk mendapatkan maklumat daripada laman web kita. Okay? Yes, so to Nathaniel dan juga kepada semua dekat sini, ada soalan yang mempunyai 2 ataupun lebih daripada 1 jawapan. Okay, so you have to be a bit more confident, and if you think there is more than one correct answer, you just select that answer. Okay, because sometimes the question will have more than one answer. Alright. Okay. Saya kembali kepada quiz. Okay, saya harap saya dapat jelaskan apakah kelebihan menggunakan kod pengaturcaraan. Okay. Okay, saya nak ingatkan kepada kamu semua, jangan risau kalau malam ni kamu rasa macam ada yang dapat jawapan salah, ada yang kurang yakin dengan jawapan kamu, it's okay. Okay, this is what the practice is for. Jadi kalau kamu dah tahu bahagian mana yang kamu rasa kurang memuaskan, kamu sentiasa boleh pergi balik ke laman futureskills.moi-dl.edu.my dan kamu sentiasa boleh membuat banyak lagi praktis dan banyak lagi latihan dekat situ. Okay? Alright. Okay, baru 2 soalan ni. Dah bersedia belum? Kita nak masuk soalan seterusnya pula. Okay? Okay, dekat sini saya ingatkan sekali lagi tentang heading tadi dan hasil rupa saiz heading tersebut. Okay? Okay. Soalan seterusnya. Apakah kod pengaturcaraan yang diperlukan untuk menghasilkan senarai berikut? Okey, kalau yang tak nampak senarai, saya dah besarkan senarai dekat sini. Okey, ini adalah satu senarai ringkas. Jadi macam mana kita nak hasilkan senarai ni dalam laman web kita? Tag apa yang kita kena gunakan? Siapa tahu? Okay, jom kita tengok berapa orang yang dah jawab. Okay, 70 orang dah jawab. Ada 60 orang lagi yang belum jawab dan kita ada 1 minit lagi. Okay, Muhammad Zarif kata harap-harap jawapan betul. Okay, saya pun harap kamu dapat jawapan yang betul. Pervina, kamu tersalah tekan. Alamak, it's okay. You still, it's okay. This is just a practice. You can still know whether your answer is right or not. Okey, kita tunggu 50 orang lagi untuk jawab dan kita ada 40 saat lagi. Okey? Tak apa, jangan risau, don't rush. Boleh fikir dulu. Ingat balik. 30 saat lagi. Lima belas saat. 10 saat lagi. Dan 30 orang lagi yang tak jawab. But it's okay. We are almost running out of time for this question. And time is up. Alright, let's see. Siapa who is leading our leaderboard tonight? Wow, okay Zulaika, you're still in the lead. Very good job. Okay, jom kita tengok apa jawapan dia. Okay, untuk hasilkan senarai ni, okay, jom kita perhatikan dulu senarai yang diberikan. Ini adalah satu senarai ringkas yang tidak bernombor, okay. This is an unordered list. Siapa ingat tag untuk unordered list? Okay, jadi kita tengok. Antara empat-empat ni, kita ada beberapa tag yang digunakan, okay. Ada tag UL, ada tag LI dan ada tag OL, okay. Okay, siapa ingat untuk UL? UL adalah singkatan untuk unordered list ataupun senarai yang tidak tersusun. Okay, untuk OL pula,
OL adalah singkatan untuk ordered list. Maksudnya senarai yang tersusun ataupun bernombor. Bila senarai tersusun maksudnya dia akan berikan nombor pada setiap item dalam senarai tersebut, iaitu macam nombor 1, nombor 2, nombor 3 dan seterusnya. Okey, dan untuk isi kandungan kepada tag UL ataupun OL ni kita akan gunakan tag LI iaitu list. Jadi kita akan senaraikan item-item dalam senarai kita dalam tag LI tersebut. Jadi ini adalah satu senarai yang tidak menggunakan nombor. Maksudnya ia adalah satu unordered list. Jadi kita akan gunakan yang pertama tag UL. Okey, kita dah dapat tahu tag UL yang digunakan. Yang kedua, untuk isi kandungan dia kita akan gunakan tag LI iaitu list untuk letakkan setiap item dalam senarai kita. Jadi jawapan dia ialah A ataupun yang pertama. Okay? Alright, saya nampak 46 orang dekat sini yang dapat jawapan yang betul. Very good. Alright. Don't worry if you didn't get any marks. What's important is that you are learning tonight. Okay? So, mungkin sebelum ni kamu tak tahu tapi sekarang kamu dah tahu. Okay? And that is what is important. Okay? So, remember tonight is only practice. It is not the actual competition. Okay? Alright. Okay, kita dah masuk pengajaran 2 sekarang. Sekarang kita akan lihat semua topik-topik yang berkenaan dengan CSS. Siapa yang ingat apa itu CSS? Boleh type dekat ruang chat supaya saya tahu kamu semua ingat. Siapa yang tak pasti, mungkin boleh tengok jawapan-jawapan daripada rakan-rakan yang lain. Okay, apa tu CSS sebenarnya? Siapa yang ingat? Sebelum saya teruskan dengan soalan seterusnya. Okay? Alright, saya nampak a few people have said cascading style sheets. Very good. Alright, so that is CSS. Okay, CSS ni adalah semua yang berkaitan dengan pengubahsuaian rupa. Okay, the appearance of your website. Not the content, but the appearance. So, apa rupa laman web kita? Warna apa, size apa, teks ataupun font size apa, latar belakang warna apa, gambar apa. Okay, so semuanya yang berkaitan dengan pengubahsuaian rupa laman web. Okay? Alright. Adakah anda bersedia untuk soalan seterusnya? Saya akan cuba menjawab beberapa soalan sambil saya menunggu jika kamu sudah bersedia. Okay. Okay, I will proceed with the next question. Get ready. Okay, diberi senarai halaman dan kod pengaturcaraan seperti berikut. Untuk menghasilkan menu navigasi, apakah yang perlu di-type pada ruang kosong untuk melengkapkan kod? Okay, kepada sesiapa yang tak nampak, ini adalah senarai halaman yang telah dicipta. Ada 4 halaman dekat sini dan ini adalah kod pengaturcaraan yang diberikan dan ada satu ruang kosong dekat sini. Apa yang kita kena isi untuk lengkapkan ruang kosong dekat sini untuk melengkapkan kod kita? Okay, kita ada 2 minit untuk soalan ni. Dan ini juga adalah satu soalan di mana kamu perlu type sendiri ataupun isi tempat kosong. Okay, jadi dia tak ada pilihan jawapan. Okay, jadi ada beberapa jenis soalan dekat sini. Tetapi untuk quiz nanti, ianya semuanya adalah MCQ ataupun soalan objektif. Ada pilihan jawapan. Okay, tetapi untuk praktis malam ni, kita akan buat sedikit, ada sedikit yang berbeza lah. Ada yang ada pilihan jawapan, ada yang kita kena type sendiri. Okay? Okay, jom kita tengok berapa orang yang dah jawab. Okay, dah ada 70 orang yang dah jawab dan kita ada 25 saat lagi.
Okay, nampaknya ada kawan kita Nauman yang ada memberi jawapan dia dekat ruang chat. It's okay. Mungkin kalau kamu tak sempat join quiz ni, kamu masih boleh join. Okay, jadi kamu tak perlu nak type jawapan dekat quiz, dekat ruang chat. Kamu boleh join quiz dekat sini. Okay, bagi chance dekat kawan-kawan lain untuk fikir tentang jawapan mereka. Wow, okay, nampaknya Pavan dah you are leading the score right now. Dan jawapan betul adalah halaman 1.html. Okey, jom kita kembali ke soalan kita. Apa jawapan dia? Okey, diberi senarai halaman dekat sini. Ada 4 halaman dekat sini. Okey, kita ada 2 halaman ataupun 2 dokumen HTML dan 2 dokumen gambar. Macam mana kita tahu dokumen gambar? Kerana format dia adalah .jpg dan .png dekat sini. Okey. Kod pengaturcaraan yang diberikan ialah satu senarai. Macam mana kita tahu senarai? Ia adalah satu unordered list dan kita perlu isikan tempat kosong di mana kita nak hubungkan halaman satu ni kepada file ataupun kepada halaman 1.html ni. Okey, kepada halaman satu ni. Okey. Jadi apa yang kita perlu isi dekat tempat kosong ni adalah halaman 1.html. Sangat penting untuk pastikan semua perkataan dekat sini adalah exactly the same. Okay, maksudnya kalau dia huruf besar, kita kena ikut huruf besar. Kalau dia huruf kecil, dia kena ikut huruf kecil. Okay, jadi semuanya akan ikut nama file tersebut. Okay, contohnya macam dekat sini, gambar 2 ni adalah huruf besar kan. Kalau kita nak hubungkan kepada gambar 2, kita perlu letakkan huruf besar dekat sini. Jadi sebab kita hanya nak hubungkan kepada halaman 1, kita gunakan nama halaman 1.html dan sebab dekat sini dia gunakan huruf kecil, jadi kita pun perlulah guna huruf kecil. Okey? Dan nampaknya 24 orang, tahniah kepada 24 orang dekat sini yang telah jawab dengan betul, iaitu halaman 1.html. Very good. Good job guys. Alright. Jom kita tengok semua jawapan yang lain. Okay. Nampaknya kamu, some of you are close to the right answer, but not close enough. But that's okay. At least you tried. Alright. Okay, good. Does anyone have any questions? Okay, I see a bit of disappointment in the chat box. I want to remind everyone here again, please don't be so hard on yourself. Again, this is only a practice quiz. We are here to practice together. We are here to learn with each other. Okay? I know it's tough to get questions wrong. I know it's very demotivating, but it's okay. That's why we are practicing and we are practicing together tonight. Okay? So, and again, you still have a lot of time to learn and you still have a lot of time and you have the opportunity to ask questions tonight. Okay? Okay, I will answer a few more questions. Number one from Nur Izni Shara, apa maksud HREF? Okay, HREF adalah kod di mana kita akan memanggil dekat apa yang kita nak letakkan dekat sini ataupun okay, so HREF adalah singkatan untuk reference ataupun source reference. Maksudnya dari mana kita nak dapatkan sumber maklumat ni. So bila kita letakkan A, maksudnya kita nak jadikan dia sebagai pautan. Lepas tu pautan ni dia akan tanya, okay, pautan ni kita nak hubungkan dia kepada apa? Kepada mana? Jadi HREF ni anggap dia sebagai dia macam bertanya, okay, kita nak hubungkan pautan ni kepada mana? Jadi HREF nak hubungkan kepada mana? Kita letak simbol equal sign, lepas tu petikan kata dan kita letakkan destinasi dekat mana kita nak hubungkan halaman ni. Jadi apa destinasi kita? Destinasi kita adalah halaman 1. Jadi sebab itulah kita letakkan halaman 1.html. Okay? Kalau ia satu gambar, kalau destinasi kita adalah satu gambar, kalau kita nak paparkan gambar, jadi dekat sini kita akan letakkan gambar.jpg contohnya. Okay?
It's okay, Alia. Don't be sorry that you answered it wrong. I'm glad that you still tried. Okay? Yes, Pervina, if I'm not mistaken, it's hyperlink reference. So that is href. Okay? Just think of it as asking you, okay, where is this coming from? Where is the source of this information? Okay? Okay, I hope if it's still not clear, okay, you can always go back to Future Skills site, okay, and all the answers are here. Okay, if you cannot find the answer here, feel free to use the feedback form or the questions to ask your questions, and we will try to answer your questions from here. Okay. So contohnya macam dekat sini ada ruang untuk nota pautan teks, dan dekat sini kita ada href. Okay? Jadi kamu boleh baca nota dekat sini, dan you can refresh your memory on all this information. Okay? Alright. Let's proceed. Okay. So again, just another reminder that when we are creating a navigation menu ataupun menu navigasi, okay, biasanya menu navigasi ni dia sebenarnya satu senarai sahaja. Dia satu senarai di mana kita akan hubungkan halaman-halaman yang lain. Dan macam mana kita stylekan senarai tu, ikutlah apa style CSS yang kita nak letak. Tapi sebenarnya di belakang, ia hanyalah satu senarai. Okay, dan senarai ni kita akan hubungkan kepada halaman-halaman yang tertentu, ikutlah halaman mana yang kita nak, which site or which page we want to link it to. Okay? Alright. Are you guys ready for the next question? Okay, I hope you are ready because I'm going to click it anyway. Alright, good luck guys. Alright, antara berikut, yang manakah adalah property yang boleh digunakan dalam file CSS untuk mengubah suai rupa sesuatu elemen? Alright, let's go guys. We have 10 more seconds and only 60 people have answered. Gotta be quick. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Ooh, okay. Let's see. Who is leading our scoreboard? Alright, let's go Pavan. You're climbing up again. Wow. Alright, okay. Let's see. Antara berikut, yang manakah adalah property yang boleh digunakan dalam file CSS untuk mengubah suai rupa sesuatu elemen? Jawapan dia adalah semua. Semua ni yang kamu nampak dekat sini, color, font style, padding, background color and float, semua ni adalah property yang boleh digunakan. Macam mana nak tahu? Okay, dekat sini kita boleh pergi ke pengajaran 2 dan kita boleh lihat. Okay, dekat bawah sini kita ada nampak CSS properties. Okay, dekat sini kita boleh nampak semua property yang sebenarnya kita boleh gunakan pada file CSS kita. Okay, saya nampak ada orang yang jawab 3 je, ada orang yang jawab 2 je. Okay, remember there are more than, sometimes the questions have more than one answer and you have to be confident which one do you think is the right answer. If you think all of it is the right answer, then you click all of it. If you think only 2 is right, then you click 2 only. Okay? Alright, very good Nicole. I see you press everything. Good job. Okay, so back to the CSS properties. These are all the list of properties that we can use in our CSS file. Okay, ini adalah satu senarai semua property yang kita boleh gunakan pada file CSS kita. Okay, dan ingat lagi apa itu property? Property adalah sesuatu di mana apabila kita ingin hasilkan file CSS kita, kita nak ubah suai satu selector, kita akan gunakan property, iaitu ciri yang ingin diubah. Whether it's warna ke, size ke.
kita nak tambah kita nak tukar warna, kita nak tambah decoration ke, kita nak tambah baris ke, underline ke, kita nak bagi dia teks tu condong ke. Okay, so semua ni adalah property. Okay, dan ada banyak property dekat sini. Okay, saya nampak ada soalan kena hafal ke? Tidak sama sekali. Okay, you do not need to memorize all of this. Okay, kamu tidak perlu hafal semua ni. Yang penting kamu kena tahu beberapa je yang kita biasa guna. Okay, dan macam mana nak tahu yang mana kita biasa guna? Kamu boleh pergi ke laman Future Skills Siri HTML ni dan sambil kamu buat latihan ni, kamu akan perasan property CSS mana yang kita selalu guna dan property mana yang property tambahan saja. Okay, senarai ni hanyalah sebagai rujukan kamu. Kalaulah kamu nak be a bit more creative with your website, macam mana kamu nak mungkin kamu ada idea yang menarik tapi tak tahu macam mana nak hasilkan, mungkin senarai CSS properties dekat sini dapat membantu kamu. Okay, so this is only for your reference, hanya sebagai rujukan. Okay. Okay, ada soalan lagi ke? Okay, saya nampak daripada Nur Aizu, what is padding? And our friend Pavan Raj has answered our question. Padding is used to create space around an element's content inside of any defined borders. Very good. That is a very good explanation. Okay, so padding ni adalah anggapkan sebagai penebal. Okay, daripada kita ada border dan kita ada isi kandungan kita. Jadi ruang di antara sempadan ataupun border dengan isi kandungan kita, ruang tu adalah padding. Jadi kita boleh adjust, kita nak isi kandungan tu kecil je ke dalam border ataupun lebar dalam border tu. Jadi ikutlah padding tu nak kena sikit ke nak kena banyak. Okay, jadi itu adalah padding. Okay, lagi soalan? Alright. Now let's move on. Okay, we good with this question? I will proceed. And here again, another reminder of what property is and where you can find the list of properties. Okay, so dekat sini kita ada selector, kita ada property dan kita ada value tersebut. Dan saya juga nak beri sedikit peringatan di mana property untuk satu-satu selector ni kita boleh letakkan lebih daripada satu property. Kita nak letak 10 property pun boleh. 10 benda yang kita nak ubah untuk H1. Contohnya kita nak ubah warna dia, kita nak ubah font style, font size, kita nak ubah segala benda tentang H1 ni, semuanya boleh disenaraikan menggunakan property. Okay, jadi kita boleh gunakan lebih daripada satu property untuk tukarkan ataupun untuk mengubah suai sesuatu selector. Okay. Okay, are we ready for the next part, which is pengajaran 3. That is all about colours. Okay. Now, pengajaran 3 adalah tentang warna. Jom kita tengok dulu. Okay, prinsip warna ni. Jadi, untuk pengajaran 3, kita akan belajar sedikit tentang warna dan macam mana warna boleh memberi sedikit interaksi dalam laman web kita. Okay? So this is all about colours and all about how to make your website a bit more interactive with the use of colours. Alright, are we ready for the next question? Okey, soalan dia, apakah feature interaktif yang boleh diberikan kepada pautan pada laman web? Yang mana satu ni? Adakah ia click and drag, color and no color, hover and active ataupun feedback and drop down? Okey, banyak masa lagi. Saya nampak baru 67 orang yang jawab. Kita bagi sedikit masa lagi supaya semua orang diberi peluang untuk menjawab.
Alright, 50 more seconds, 50. And we have 70 more people who have not answered. 70 orang lagi yang masih belum jawab. Kita ada 40 saat lagi. That's a very good question, Nathaniel. Why has Japanese taken over the chat? I'm not sure myself, but it's okay. As long as we are learning together. Alright guys, 20 more seconds, 20 saat lagi. Sepuluh saat lagi. Let's go. 50 orang lagi yang belum. Alright, 3, 2, 1. Time's up. Let's see. Wow, Pavid, you are still leading. Very good. Okay, apakah feature interaktif yang boleh diberikan kepada pautan laman web? Okay, 2 feature interaktif yang kita boleh gunakan pada laman web iaitu hover dan active. Okay, mungkin macam sikit je orang yang dapat jawapan ni betul, jadi saya akan pergi ke feature skills, laman feature skills dan kita akan lihat macam mana feature interaktif ni boleh digunakan. Okay, jadi feature hover dan active ni adalah 2 elemen interaktif yang kita boleh guna apabila membina pautan pada laman web. Okay. Macam mana kita nak gunakan feature hover dan active ni? Feature hover akan memberi satu kesan apabila tertikus terkena pada pautan yang disediakan. Maksudnya, bila tertikus saya ni, okay, when my mouse hovers on a link, for example, link tu akan bertukar warna. Okay, kita akan lihat. Mana contoh? Okay, dekat sini. Contoh ni. Okay, nampak tak? Bila mouse tu dia pergi ke pautan tu akan bertukar warna. Warna biru ataupun warna kuning. Okay, perasan tak? Bila kita dekat mana-mana laman web kan, bila mouse kita terkena je satu link, kadang-kadang kita tak perasan pun itu satu link. Bila kita terkena tertikus kita, dia bertukar warna. Jadi itu adalah satu elemen interaktif. Okay, bila dia bertukar warna, itu sebagai, dia macam alert. It's like telling the user, hey, this is a link. You can click on this. Okay, so if you give your links color, you are actually telling the person on your website, hey, I'm a link. You can click on me. Okay, so itulah elemen interaktif yang diberikan dekat sini. Yang kedua adalah aktif. Aktif pula akan memberi kesan apabila sesuatu pautan pada laman web diklik. Okay, so ada 2. Bila kita hover, bila kita letak je, kita tak klik pun lagi. Kita letak je ataupun kita terkena, dan apabila kita klik. Kenapa kita nak berikan kesan apabila kita klik? Supaya kadang-kadang kita diberikan, contoh kalau kita dekat menu ni kan, dekat sini contohlah. Kita ada menu dekat sini kan. Semua item dalam menu ni boleh klik. Kenapa saya nak supaya yang mana yang saya dah klik tu dia bertukar, dia ada kesan dia sendiri supaya pengguna tu tahu pautan mana yang dia dah klik sebenarnya. Jadi perasan tak, dekat antara semua senarai ni, apa yang membezakan pautan dekat sini ialah pautan ni dia bold, dia macam tebal sikit. Kenapa dia tebal? Supaya saya sebagai pengguna, saya tahu saya sekarang berada pada halaman yang ni. Halaman 3-2 elemen interaktif. Macam mana saya tahu? Kerana hanya halaman ni sahaja yang ada bold. Jadi ini adalah satu elemen interaktif. Dan ia mungkin bukan hanya bold. Kita boleh jadikan dia warna lain. Kita boleh letakkan underline. Kita boleh letak macam-macam lagi kesan yang lain. Okay? Jadi kesan yang kita boleh gunakan adalah feature hover dan feature aktif. Dan kita boleh menggunakan warna untuk memberikan kesan interaktif dekat sini. Okay? Okay. So now that you know more about HTML, I hope you are a bit more ready for the pertandingan. Okay?
And I will repeat again, saya akan ulang lagi sekali, ada dua feature interaktif yang boleh digunakan iaitu feature hover dan active. Okay, untuk hover, dia memberi kesan apabila tertikus terkena pada pautan. Okay, it just hovers on the link. Untuk active pula, dia akan memberi kesan apabila sesuatu pautan telah diklik atau ditekan. Okay, so when we click on the link, something will happen to the link. It will change color, it will change its font, or something else will happen. Okay, but there will be an interactive feature to it, and two of the interactive features that we can do are hover and active. Okay, alright, soalan seterusnya. Okay, ini adalah satu open-ended question. Kamu kena type sedikit dan saya sebenarnya dah berikan jawapan tadi. Okay, bagaimana feature hover digunakan untuk memberi kesan interaktif pada laman web? Okay, saya tunjukkan soalan dulu supaya kita tak nampak jawapan daripada orang lain. Jadi kamu boleh fikir dulu apa jawapan dia. Bagaimana nak gunakan feature hover ni? Apa maksud hover? Okay, baru 12 orang, 15 orang yang dah jawab. Dan kita ada masa 70 saat lagi. We have more than 1 minute. So take your time, think about it, and then give your answer. Okay, I will wait. Alright, 50 people have answered. And we have 40 seconds to go. Okay, baru 55 orang yang dah jawab. Kita ada dalam 35 saat lagi. Alright, 10 more seconds. 10 saat lagi. 3, 2, 1. Alright. Sebelum apa-apa, jom kita tengok who is in the lead. Siapa yang selama ni dah dapat jawapan betul? Oh, dia tak tunjuk. Okay, tak apa. Kita teruskan dengan jawapan kita. Okay, jadi bagaimana feature hover boleh digunakan untuk memberi kesan interaktif? Macam saya cakap tadi, feature hover akan memberi kesan interaktif apabila apabila tertikus kita terkena pada sesuatu pautan. Okay, kita nampak jawapan daripada Jagadis. Memberi kesan apabila tertikus terkena pada pautan yang disediakan. Very good answer. You were listening to me. Alright, daripada Fahrin juga, apabila tertikus terkena. Okay, keyword kata kekunci dekat sini adalah terkena pada pautan. Okay, jom kita tengok jawapan daripada orang lain. Okay, ramai yang jawab apabila tertikus terkena pada link. Okay, apabila tertikus ditekan. Okay, this is not the right answer. Apabila tertikus ditekan, that is when we use active. Okay, active feature, bukan hover. Hover, apabila tertikus tu terkena sahaja. Kalau ditekan, maksudnya dia dah aktif. Maksudnya kita macam activate that link. So it is not, bukan apabila ditekan, tetapi apabila dia terkena sahaja pada pautan. Okay, but good try. I'm glad that you tried. Okay, alright. Okay, jawapan daripada most of you have answered very well. Okay, apabila tertikus terkena, cursor berada di atas sesuatu objek. Okay, very good. Okay. Okay, good job guys. Very good. Okay, so I hope that you understand a bit more about these two features, which are hover and active. Okay. And again, here we can see when the mouse, okay, apabila tertikus ni terkena pada pautan ni, dia bukan klik, dia terkena sahaja, dia akan
ada kesan perubahan warna, dan ini adalah satu feature hover pada pautan kita. Okay? Okay. Kita ada 2 pengajaran lagi dan mungkin ada 3 soalan lagi kalau tak silap. Okay? So, I want you to be very prepared. We don't have a lot of questions left, but you might still be able to catch up with the points for this practice round. Okay? So now we're going into pengajaran 4, which is typography. Typography is all about the font, all about the text, all about the font, all about the size, all about the style. Okay? So ini adalah pengajaran 4. Pengajaran 4 adalah tentang typography. Okay. Are we ready? Are we ready for the next question? You have to be because I clicked on it anyway. Alright, terdapat banyak perubahan yang boleh diberikan kepada teks pada laman web. Antara berikut yang manakah bukan atribut CSS yang berkaitan dengan font? Antara berikut yang manakah bukan atribut CSS yang berkaitan dengan font? Okay, let's see. 70 orang, 70 people have answered. I see there are a few of you who sometimes accidentally press the answer. That's okay. It really is fine as long as kamu faham soalan dan kamu tahu apa jawapannya. It's okay kalau kamu tersalah tekan. Tak apa, ini hanyalah practice sahaja. Don't worry too much. Okay? We have 30 more seconds. And only 90 people have answered. I wonder where the other 60 people have gone. But that's okay. We have 20 more seconds for you to think about your answer. And hopefully carefully select your answer this time. Alright, 10 more seconds. Yeah, that's true, Divi. 108 people are watching, but 155 people are doing the quiz. I have no idea where the 50 people are coming from. Alright, time is up. Let's see. Alright, Pavan. Go, Pavan. You are still in the lead. And the right answer is... Okay, jawapan betul dia adalah text size. Okay, so kita tengok. Okay, antara 4 ni, yang manakah bukan attribute CSS? Okay, text decoration betul. Font family, betul. Font family adalah untuk tukar jenis font kita. Arial ke, Georgia ke, Times New Roman ke. Okay, font weight adalah ketebalan font kita. Dan text size tidak wujud. Okay, this is a trick question. Text size tidak wujud. The right answer is actually font size. Okay, so I will remind you of the CSS properties that that have been introduced in future skills. Okay, there are 8 or 7 actually. This last one is a typo. There are 7 attributes that you can know about through future skills. Okay, text align, text decoration, text indent, font family, font size, font style, and font weight. Okay, there is no such thing as text size. Okay, you cannot use text size to change your size of the size of your text, but you can use font size. Okay, font size digunakan untuk menentukan size font yang digunakan. Kita boleh guna 50 pixel, kita boleh guna large ataupun besar, kita boleh guna 150%. Okay, jadi saya ulang lagi sekali, text size tidak wujud, yang betul adalah font size. Okay, haha, trick question. But that's okay, now you know. Alright, so again, ada beberapa attribute dekat sini.
Okay, dan untuk size tulisan kita gunakan font size, bukan text size. Tapi untuk yang lain kita gunakan text align, text decoration, text indent, font family, font style and font weight. Okay, dan kalau kamu nak baca setiap satu daripada attribute ni, kamu boleh pergi ke laman feature skills dan kamu boleh baca nota dekat sini. Okay, apa attribute, apa fungsi setiap attribute ni, apa yang kamu boleh tukar dan macam mana nak gunakan attribute tersebut. Okay, kita dah berikan contoh-contoh dekat sini dan hasil kepada contoh tersebut. Okay? Alright. Now let's proceed with our next question. But before that, I'm going to see if any of you have any questions. Okay, a question from Purvina. Can I know how to access the laman web you are presenting? If you are talking about this laman web, you can access it using futureskills.moe-dl.edu.my. Okay, you can see it at the bottom right of the YouTube window. Okay, layari futureskills.moe-dl.edu.my. Just go on that. Okay, you cannot click on it, but you can type it out on Google. And then you can go to Siri HTML and you will be brought to this website. Okay? Alright. Kalau tak ada apa-apa soalan lagi, saya akan teruskan. Kita ada beberapa lagi soalan. I think we have 2 more questions. Okay, before I go into the details of the competition. Okay, 2 more questions. Are you ready? Pengajaran 5, susun atur laman web. Okay, susun atur is all about the arrangement of your website. Okay? Ada bahagian-bahagian yang tertentu, macam mana kita nak susun atur laman web kita, macam mana kita nak letakkan semua bahagian-bahagian yang lain pada laman web kita supaya ia nampak kemas, ia nampak cantik. Okay? Soalan daripada Nur Izni Shawra. Miss Nalisa, how to be more master on doing HTML? It's a very good question. Okay? My advice to you is to go on the Future Skills website and to do a lot of practice. Okay? Dekat sini saya nak terangkan sedikit tentang laman ni. Macam mana kita nak gunakan laman ni, bukan hanya untuk jawab soalan, bukan hanya untuk membaca, tetapi untuk cuba sendiri. Okay, dekat sini kita ada aplikasi Replit. Kamu boleh baca macam mana nak gunakan laman web ni dekat pengajaran kosong. Okay, kamu baca pengajaran kosong ni macam mana nak gunakan laman web. Kemudian saya amat mengalu-alukan kamu untuk cuba sendiri kod yang diberikan. Okay, dan kamu boleh cuba dulu menggunakan langkah yang diberikan dan kamu boleh cuba sendiri menggunakan kod sendiri. Contohnya lah, kalau dekat sini dia suruh tukar saiz kepada saiz 25 contohnya. Saya nak mengajak kamu untuk tukar kepada saiz yang lain pula. Kamu boleh cuba tukar kepada saiz 50 pixel, 100 pixel, okay? Supaya kamu boleh nampak perubahan yang berlaku pada laman web, okay? So, the way to master any kind of coding or any kind of learning is to try it yourself, okay? When you try it yourself, you can see what happens and then you will know what to do next, okay? That is my advice to you. And I hope that is helpful. Okay, so now I will proceed with our last pengajaran 5 susun atur laman web. Okay, are you ready? Because I'm ready and I'm going to click next. Okay, sambil kita tunggu ramai lagi daripada kamu untuk menjawab, ada beberapa komen dekat chat yang saya rasa saya nak sebut, iaitu yang pertama, you can learn more in We Schools. Yes, that is very true. So, laman We Schools, W3 Schools adalah laman a more common ataupun a more popular website untuk belajar tentang HTML. Okay, so you can learn more and there are a lot more resources on We Schools.
Okay, that's very true. And thank you Wan Yin for sharing that with us. Okay, kembali kepada soalan kita. Diberi kod pengaturcaraan CSS seperti berikut. Apakah perubahan yang akan dilihat pada elemen heading berdasarkan kod yang diberikan? Saya nampak ada beberapa orang yang kata, senang je soalan ni. Okay, saya sangat lega dengar tu sebenarnya. Okay, kalau kamu rasa soalan ni senang, maksudnya kamu dah bersedia untuk bertanding dalam pertandingan #bolehkod. So, I'm very happy to hear that. Alright, let's see. Time is almost up. We have 10 more seconds and only 85 people have answered. Alright, time's up. Let's see. Alright. Oh, Zulaika, you are still in the top 5. Very good. Okay, now back to our question. So, diberi kod pengaturcaraan CSS seperti berikut. Okay, what is our code? This is our code. Okay, we have heading here and we are trying to change the padding and there are 2 values given, 4 pixel dan 6 pixel. Okay, ada 2 nilai yang diberikan. Apakah perubahan yang akan dilihat pada elemen heading berdasarkan kod yang diberikan? Okay, dan nampaknya ramai daripada kamu yang telah jawab jawapan yang betul, iaitu ruang sebanyak 4 pixel akan ditambah pada kiri dan kanan dan 6 pixel akan ditambah pada atas dan bawah. Okey. Jadi ini adalah satu cara alternatif untuk menulis kod kamu. Okey. Ada 2 cara dan saya akan tunjukkan sekarang. Okey. Apabila kita ada 2 nilai seperti itu, bermaksud kita nak ubah keempat-empat bahagian tetapi menggunakan 2 nilai sahaja. Okey. Jom kita tengok nota kita. Dekat sini. Okey. Okey, apabila kita nak tukarkan padding, kita ada 2 cara. Yang pertama kita gunakan 4 nilai. Contohnya macam dekat sini, heading, ada padding dan ada 2 pixel, 4 pixel, 6 pixel dan 3 pixel. Maksudnya kita mula daripada atas, yang padding dekat atas akan diberi nilai 2 pixel, padding di sebelah kanan akan diberi 4 pixel, padding di bawah akan diberi 6 pixel dan padding di sebelah kiri akan diberi 3 pixel. Tapi macam mana pula kalau kita hanya memberi 2 nilai? Apa yang akan jadi? Kalau hanya 2 nilai yang diberikan, bermaksud kita samakan nilai atas bawah dan juga nilai kiri dan kanan. Okey, maksudnya macam dekat sini. Okey. Yang ni dia guna contoh margin tetapi aplikasi dia sama sahaja. Apabila kita menggunakan 2 nilai, nilai yang pertama akan digunakan untuk bahagian atas dan bahagian bawah. Macam dekat sini 2 pixel akan diaplikasikan kepada bahagian atas dan bahagian bawah, top and bottom. So 2 pixels of margin or padding, depending on which one you are changing, will be given to top and bottom. And for the second part, 5 pixels, this will be given to the right and to the left. So, bahagian kiri dan bahagian kanan. Okay? So, ingat kalau kita ada 4 nilai, dia bermula daripada atas dan dia ikut arah jam. So, atas, kanan, bawah, kiri. Kalau kita gunakan 2 nilai sahaja, dia akan ambil nilai yang sama untuk atas dan bawah dan nilai yang kedua, nilai yang sama akan digunakan untuk kiri dan kanan. Okey? Saya harap penjelasan tu adalah jelas untuk kamu semua. Okey? Okay, so another refresher here. Again, when there are 2 values, apabila kita menggunakan 2 nilai sahaja, kita akan menggunakan nilai yang pertama untuk atas dan bawah dan nilai yang kedua untuk bahagian kanan dan bahagian kiri. Okey? Jawapan tu terbalik. Ya ke? Jawapan tu terbalik ke? 4. Oh, betul. Ya, betul. Very good.
ada sedikit typo dekat sini. Maksudnya 4 pixel sebenarnya untuk atas dan bawah dan 6 pixel untuk kiri dan kanan. Wah, very good. You're very observant with the question. If that reminds me, I will change the questions later. Also, for your information, the quiz that we are using now, this practice quiz, will be made available so you can practice again with the questions. Okay? Ada satu soalan daripada Nauman. Can we create a website using JavaScript and CSS? The answer is yes and no. So JavaScript and CSS is used in your website, but the basis of your website needs to be HTML. Okay? So laman web tersebut perlulah menggunakan HTML, tetapi dalam HTML tu kamu boleh masukkan CSS, kamu boleh masukkan JavaScript, tetapi HTML tu perlu ada. Okay? So again, for your website, you still need HTML, but then you can also incorporate JavaScript and CSS into your website to make it more interactive and to make it look much nicer. Okay? I hope I answered your question. And now, I think we are going into our last question for today. Alright. Antara berikut susun atur laman web manakah mempunyai 3 ruang lajur? Oops. Okay. 30 orang yang dah jawab dan kita ada banyak masa lagi. Sambil-sambil tu kalau kamu ada terfikir soalan, kalau bukan tentang pengajaran 5 pun tak apa, tentang pengajaran 1 pun boleh lagi. Tanya sahaja dan saya akan cuba sebaik mungkin untuk jawab. Okay? Okay, question from Nauman. Teacher, at the competition, will they ask question in Malay or English? It's a very good question. If I'm not mistaken, for microbit, we have 3 languages, Bahasa Melayu, Bahasa Cina dan Bahasa Tamil. But for the rest, for HTML, for SQL and for Python, soalannya adalah dalam Bahasa Melayu. Alright, 30 more seconds. Wow, that's so good that we have a few moderators in our chat. Thank you guys for moderating the chat and making sure that it is a fruitful discussion. I appreciate you very much. Okay, 5 more seconds. And time is up. Okay, let's see. All right, Pavan, you are still in the lead, followed by Hafiz. Let's see. Hafiz, Chives, Karis, and Zulaika, still in the top 5. Very good. Okay, so what is the answer? The answer is the first one. Okay, it might look a bit obvious, but we still need to understand. Kita masih perlu faham kenapa yang ni mempunyai 3 ruang lajur. Bagaimana pula dengan yang ni, dan yang ni. Okay, so bila kita tengok yang ni, okay, ataupun mungkin saya akan tunjuk apa itu ruang lajur dahulu. Okay, what is ruang lajur? So let's go to pengajaran 5 and we can see. Okay, dalam susun atur laman web, there are a few things. So in a website, if you take a step back, in every website that you visit, you can realize that each website has its own design. Setiap website, setiap laman web akan ada reka bentuk ataupun reka letak dia sendiri. Okay, dia mesti ada cara dia susun laman web dia. Contohnya macam laman web feature skills ni. Menu dia dekat sebelah kiri, kemudian dia ada header dekat bahagian atas ni. Okay, dia ada tajuk dia dekat atas ni dan laman web dia macam dia akan dipenuhi dengan isi kandungan apabila kita scroll ke bawah. Maksudnya dia dalam satu ruang macam tu je.
Okay? Tapi sebenarnya ada banyak lagi cara untuk kita letakkan isi kandungan kita. Okay? Dan seperti ini kita akan lihat dalam laman web, biasanya kita akan lihat ataupun kita akan analisis laman web kita dari segi baris dan lajur. Ataupun in English, we say row and columns. So when we want to create a website, we will look at the columns and the rows that we are trying to create. Okay? So contohnya, with a website with only one column, hanya ada satu ruang lajur, dia akan kelihatan seperti ini. Okay, semuanya hanya ada satu baris macam tu sahaja. Kalau ada dua ruang lajur, ada dua kolom, perhatikan kawasan kandungan dekat sini, dia ada macam dua benda. Maksudnya kita boleh letak dua benda yang berlainan. Mungkin sebelah kiri ada gambar, sebelah kanan ada teks. Mungkin sebelah kiri ada gambar, sebelah kanan ada gambar yang lain. Okay, jadi ini adalah dua ruang lajur yang diletakkan bersebelahan. Okay, kalau 3 ruang lajur pula, sama juga. Okay, we have 3 columns. So this way, we can arrange our information in a more creative way. So it really depends macam mana kita nak paparkan maklumat kita. Okay, so mungkin ruang lajur ni dipenuhi dengan teks yang berbeza. Jadi kembali kepada soalan kita, bila kita zoom sedikit, okay, this first one, kalau kita perasan, dia ada 3 benda. Okay, maksudnya ada 3 kolom ataupun 3 ruang lajur. Yang pertama ialah untuk ceritakan tentang belajar, yang kedua untuk bersedia, dan yang ketiga untuk memperkasa. Okay, what about this second one? Who can tell me how many columns is in this second answer? Okay, who can tell me? I see there is a bit of anime K-pop discussion here. It's okay, guys. It's a free conversation. It's a free chat. Okay, but I hope that we can be a bit more focused on HTML. Okay, and my question is, ada berapa ruang lajur dekat sini, dekat gambar yang kedua ni? Okay, how many columns are there in this column? Alright, I see a lot of people are saying 7, but the answer is actually 1. Okay, hanya ada satu ruang lajur. Okay, ruang lajur adalah kolom. Kolom kita akan lihat secara vertical. Okay, 7 adalah bilangan baris dia, rows. Okay, so baris kita tengok horizontally. So kalau saya tanya baris, yes, ada 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 baris dekat sini. Tetapi hanya ada satu ruang lajur. Kenapa hanya satu? Sebab kita ada nampak satu benda saja dalam satu bahagian dekat sini. Okay? What about this one? Okay, let's try with this one. Ada berapa ruang lajur dekat sini? Who can tell me? Alright, I see a lot of 4. Very good. That means you are paying attention and you understand. So yes, there are 4 columns here. Okay, 1, 2, 3, and 4. Okay, what about baris? How many rows are in this section pula? What about baris? Berapa bilangan baris pula pada gambar yang ketiga ni? Okay, very good. I see a few people have answered 1. So there is 1 row here, but 4 columns. So 1 row, but 4 columns. 1, 2, 3, 4. Okay, 1 row and 4 columns. That kind of looks like Ultraman. Okay, what about this last one? Okay, who can tell me? Ada berapa ruang lajur dekat sini? How many columns are in this last picture? Just so I know that you are ready for the competition. Just a bit of extra. Okay, how many columns are in this last picture? Okay, ada berapa ruang lajur dalam pilihan jawapan yang terakhir ni? Okay, very good. I see a few people have answered 2. Okay, so there are 2 columns. 1 for dengan kerjasama Kalsum, dan yang kedua, okay, the second one on the right is sertai Telegram Kelab Cilik Wang. Okay, so first column, second column. Alright, 2 columns here.
Alright. So again, 3 columns here, 1 column here, 4 columns here, and 2 columns here. Okay? Very good. Thank you everyone for answering. Oh no. I accidentally closed our presentation. Oh no. I'm so sorry, guys. I accidentally closed our presentation, but that's okay. I can just, okay. So we have actually reached the end of our questions. Okay. Thank you everybody for answering. Okay, I will share a little bit more on what is Boleh Code all about. Okay, just give me a few minutes. Okay, I am going to now explain to you how to enter the competition. Okay, are you excited to know? Are you all interested in participating in this competition? Can I know if all of you are interested in participating, or if only a few of you are interested? Okay, so there are a few things that you need to know when you want to participate. Okay? All right. I see some of you are very excited for this competition. That's very good. And I won't take too much of your time, just a little bit more, just to explain to you so that you know what to do next. Okay? Alright, so langkah-langkah penyertaan pertandingan #bolehkod. Okay? Ia adalah terbuka kepada tahun 3 dan tahun 6 dan juga tingkatan 1 hingga tingkatan 4. Tetapi untuk siri HTML, ia adalah terbuka kepada murid tingkatan 1 hingga ke tingkatan 4. Okay? Murid sekolah menengah layak menyertai 3 kategori, HTML, Python dan SQL. Okay, bengkel persediaan untuk Python dan SQL akan dijalankan pada hari esok dan juga hari lusa. Okay, if you are interested in Python and SQL, you can attend those 2 bengkel as well. Okay, pertandingan microbit ada 3 bahasa. Macam saya cakap tadi, bahasa Melayu, bahasa Cina dan bahasa Tamil. Tetapi pertandingan HTML, Python dan SQL akan disediakan dalam bahasa Melayu sahaja. Okay, will only be in Malay. Alright. So, to participate in this quiz, you must answer at least 1 quiz pada Future Skills for All. Okay, saya akan tunjukkan. Okay, so contohnya lah, dalam HTML ni, di akhir setiap pengajaran akan ada tugasan akhir. Okay, tugasan quiz. So, this is the quiz that you have to answer. Okay, mana-mana satu, pengajaran 1 ke, pengajaran 2, pengajaran 3, pengajaran 4, pengajaran 5, mana-mana sahaja asalkan kamu jawab at least 1. So, you must answer at least 1 quiz. Okay? Okay, lengkapkan sekurang-kurangnya 1 quiz untuk latihan future skills. Untuk mana-mana siri, whether it's HTML ke, Python, SQL, microbit, asalkan kamu lengkapkan sekurang-kurangnya 1 quiz. Okay? So, jika murid A menyertai kategori HTML, murid A harus melengkapkan sekurang-kurangnya 1 latihan HTML. Contohnya, kalau kamu nak participate, kamu nak sertai 3 siri. Kamu nak ambil microbit, HTML, okay, bukan microbit lah, HTML, Python dan SQL, kamu kena jawab sekurang-kurangnya 1 quiz untuk ketiga-tiga. Maksudnya 1 quiz HTML, 1 quiz Python, 1 quiz SQL. Okay? So at least 1 quiz for each series that you are participating in. Okay? Okay, to Nathaniel's question, why is there no English? I'm sorry, there is no English, but it is because we are following the national syllabus. Dan untuk syllabus di sekolah, kita memang menjalankan sains komputer dalam bahasa Melayu kan. Jadi sebab itulah quiz adalah dalam bahasa Melayu. Saya minta maaf kerana saya menggunakan bahasa Inggeris. Tapi kadang-kadang saya terbiasa dan dia terlepas dalam bahasa Inggeris. Jadi saya minta maaf. Tetapi semua quiz akan ada dalam bahasa Melayu. Okay? Alright. Langkah ketiga. Isi borang pendaftaran penyertaan sebelum 9 September. Okay? So,
sebelum kamu jawab pertandingan tu, kamu kena daftar dulu. You must register for the competition before you actually answer the quiz competition. Okay? So setiap peserta mesti daftar dengan email sendiri, dan sangat penting email yang kamu guna untuk daftar adalah email yang sama yang kamu perlu gunakan untuk jawab quiz. Okay? And you must make sure that your email is exactly the same. So setiap email hanya boleh isi borang penyertaan sekali sahaja. So you can only register once for the series that you want. Okay? And if there is any issue with your email, you can always go back to this borang and you can edit your email here. Okay, don't worry, I will give you all the links to register. I just hope that now you just pay attention and make sure you know how to register, so that when I give you the link, you know exactly what to do. Okay? To Pavin, yes, in order to join the competition, you must answer at least one quiz for the series that you want to participate in. For example, kalau kamu nak join, kamu nak bertanding untuk siri HTML, kamu kena jawab sekurang-kurangnya satu quiz tugasan pada laman Future Skills untuk siri HTML. Kemudian, pertandingan tu akan diberikan quiz yang lain pula. Itu adalah quiz pertandingan. Ni adalah quiz persediaan ataupun quiz pendaftaran sahaja. Okay? Where will our quiz be given? If I'm not mistaken, it will be given through a link, and the link will bring you to a Google form where you will have to answer the quiz of the competition or the competition quiz. Okay. Langkah keempat. Once kamu dah hantar ataupun kamu dah mendaftar, kamu akan mendapat satu email pengesahan. Okay? Dan email pengesahan ni akan dihantar dalam masa 3 minit selepas kamu hantar borang penyertaan. Okay? Okay. Hold on ya. Let me... Okay. There we go. So, whoever that is interested in registering, okay, code dia ada dekat bawah. You can see the code at the banner there. Okay? Or the link at the banner. You can type out the link on Google and you can start registering for the quiz. Okay, to Nathaniel, can you join for every category? Yes, you can. If you are in high school, kalau kamu pelajar ataupun murid sekolah menengah tingkatan 1 hingga tingkatan 4, kamu boleh bertanding untuk 3 siri, HTML, SQL dan Python. Okay, untuk microbit hanya untuk tahun 4, tahun 5 dan tahun 6. Okay, seterusnya, apabila kamu dah type email, kamu dah daftar, lepas dah daftar, dah dapat email pengesahan, okay, pergi kepada kamu punya Gmail, dah check, dah dapat email pengesahan, okay, lepas 15 minit, semak juga status penyertaan anda, okay, pastikan status penyertaan anda ada dekat sini. Maksudnya, kamu dah berjaya mendaftar saja, belum lagi bertanding, baru sahaja mendaftar, okay, you have successfully registered, okay. So you must make sure that your status pengesahan email ada dekat sini. Kamu boleh nampak kod sekolah kamu dekat sini betul, dan kamu boleh lihat pertandingan mana yang kamu layak untuk bertanding. Jadi ia adalah berdasarkan umur ataupun tingkatan kamu lah. Okay? Alright. To Pavin, until when can we do the quiz? I'm not sure which quiz you are referring to. If you are referring to the registration quiz, okay? That quiz that is on this website, you can do this up until 9 September. Okay, 9 September is the last date to register. When can we start register? You can start registering now. Now. You can do it now. You can do it after this Bengkel. You can do it anytime now, from now up until 9 September. So you have about 2 weeks left. Okay? So ini baru sahaja berdaftar. Okay, bila dah daftar, dah semak kamu punya kamu dah semak status penyertaan anda, kamu dah berjaya nampak pertandingan mana yang kamu layak jawab, okay, dan pastikan semua kotak berwarna hijau. Bila semua dah hijau, bermaksud kamu dah berjaya, kamu dah layak untuk bertanding, okay. Apabila tapi kalau ada mana-mana daripada bahagian dekat sini berwarna merah, bermaksud kamu masih belum berjaya mendaftar. Macam mana nak pastikan kamu berjaya? Yang pertama, check email.
Okay, login kepada email dan tekan butang pengesahan. Itu yang pertama. Yang kedua, check kod sekolah. Edit your response pada borang pendaftaran dan betulkan kod sekolah jika bahagian kod sekolah ni berwarna merah. Okay? Dan yang ketiga, kelayakan. Pastikan email yang kamu guna untuk jawab kuis latihan dan email yang kamu daftar untuk pertandingan adalah email yang sama. Maksudnya, email yang kamu guna untuk isi borang ni dan email yang kamu guna untuk jawab kuis tugasan ni adalah email yang sama. Okay? Okay. Where can we get the link? Where can we get the registration link? Registration link can be found in the banner at the bottom that is moving right now. Okay. https arus.cc/pertandingan-boleh kod 2021. Okay. That is the borang untuk mendaftar. Okay. Alright. Moving on. Okay. Langkah ketujuh, lengkapkan semua kuis latihan dalam kursus Future Skills for All untuk mendapat 10 markah tambahan. There you go. Kalau kamu jawab semua kuis dalam laman Future Skills for All, kamu terus dapat 10 markah tambahan. Okay, dan markah tersebut akan ditunjukkan dekat sini. Okay, lengkap kursus. So, if you want to practice and as you are practicing, you answer the quiz. When you answer all the quizzes in the website, you will get 10 points automatically here. Okay? Dan status lengkap kursus akan tukar ke warna hijau jika anda mendapat 70 markah bagi setiap quiz kursus Future Skills for All kategori anda. Bermaksud kamu telah lulus quiz tersebut dan kamu akan diberikan 10 markah tambahan dekat sini. Okay? Alright. Dan langkah yang akhir sekali, nantikan perkongsian maklumat untuk log in kepada kuis pertandingan. Okay. Ini adalah kuis pertandingan. Okay. So, untuk kategori HTML, kuis pertandingan akan diadakan pada 14 September 4 petang sehingga 10 malam. Okay. Maksudnya, setiap kategori ini akan ada hari khas untuk menjawab kuis pertandingan. Jadi, untuk microbit 13 September, HTML 14 September, Python 15 September dan SQL 17 September. Okay? Jadi, pertama sekali dah daftar. Kedua jawab kuis latihan Future Skills. Ketiga, sahkan email anda, pastikan semua yang kamu dah sahkan tu berwarna hijau. Dan keempat, tunggu untuk hari kuis untuk jawab kuis. Okay? Saya harap saya dah menjawab semua orang punya soalan. Okay. Dan dekat sini akan ada beberapa pautan di mana kamu boleh dapatkan maklumat, tanya soalan. Okay, ada banyak maklumat dekat sini yang kamu boleh dapat. Okay, lepas ni saya akan kongsikan slide ni di ruang description pada YouTube. Okay, so you can come back to this video. You can rewatch the video if you want, or you can access the slides and access the practice quiz from the YouTube description. Okay? Okay, soalan daripada Nauman. Please don't spam the chat box. I see your question. Please don't worry. Okay, your question is, soalan daripada Nauman, kita kena ambil semua bahasa pengaturcaraan ke ataupun satu saja? Completely up to you, ikut minat kamu. Kalau kamu rasa kamu nak join ketiga-tiga, jadi untuk microbit hanya terbuka kepada tahun 4 ke tahun 6. Jadi untuk sekolah menengah, ada 3 kategori je lah. HTML, SQL dan Python. Kalau kamu berminat, kamu nak join tiga-tiga, boleh. Dipersilakan. Kami amat mengalu-alukan penyertaan anda. Kalau kamu hanya nak join satu saja, kamu rasa kamu hanya berminat untuk join HTML, hanya berminat untuk Python, then go ahead. You can only participate in one of the quizzes. You don't have to participate in all, but we will encourage you to participate in all if you want to. Okay? How many times can we answer the Google form? The Google form on the Future Skills site, okay? Quiz latihan dekat sini, kamu boleh jawab sebanyak kali yang mungkin sehingga kamu lulus. Okay, you can answer as many times as you want until you pass the quiz. Okay, soalan daripada
MRIS. Kalau nak dapat 10 markah, kena jawab semua quiz atau semua quiz setiap kategori. Ikut kepada kategori yang kamu nak bertanding. Contohnya kalau kamu nak bertanding siri Python, kamu kena jawab semua quiz dalam siri Python dan kamu akan dapat 10 markah untuk siri Python. Okay, so dia ikut kategori. Kalau kamu nak join 2 kategori, jadi kamu kena jawab 20 quiz lah. 10 daripada kategori pertama, 10 daripada kategori kedua. Ataupun ikutlah berapa banyak quiz yang ada. Untuk HTML kita ada 5 quiz. Untuk Python saya tak pasti. Jom kita tengok. Untuk Python kita ada 10 pengajaran. Jadi kita ada 10 quiz. So ikutlah. Kamu nak join berapa banyak siri dan berapa banyak quiz yang kamu nak jawab. Yang kamu kena jawab. Okay? Do we need to register for each category? I don't think you need to register for each category. You only need to register once. Okay? Apabila kamu dah register sekali, kamu akan diberitahu quiz mana yang kamu layak untuk bertanding. Dan ikut mana yang kamu nak bertanding, yang itulah yang kamu akan pilih nanti. Okay? Kamu boleh semak dekat borang penyertaan ni dan kamu boleh lihat kalau ada pilihan untuk memilih kategori dan kalau kamu nak bertanding dalam 2 kategori, maka kamu kena isilah borang penyertaan tu 2 kali. Okay? Kalau dia beri pilihan untuk pilih lebih daripada 1 kategori dalam 1 borang, then kamu hanya perlu register sekali sahaja. Okay? Okay, Chia Cheng Feng, yang quizzes tu baru sampai soalan 29. Ada lagi ke? Saya nak minta maaf, saya terkeluar daripada quizzes ni, tapi sebenarnya dah habis dah. Kita dah sampai ke soalan yang terakhir tadi, iaitu tentang ruang lajur dan ruang baris tadi. Okay, tapi lagi sekali saya akan kongsikan pautan kepada quiz ni supaya kamu boleh dapatkan maklumat dan kamu boleh jadikannya sebagai quiz latihan jugalah. Okay. Okay. Rodzia Abdul Talib, adakah murid boleh dapat sijil penyertaan sekiranya menyertai pertandingan ni? Soalan yang bagus dan saya akan jawab di sini. Okay. Untuk pertandingan ni, kita tengok. Oops. Okay. Apa yang menanti anda dalam pertandingan ni? Jom kita tengok. Okay, pada peringkat negeri, anda perlu jawab 50 soalan dalam masa 90 minit. Okay, penilaian skor akan mengambil kira bilangan soalan yang dijawab dengan tepat dan juga jumlah masa yang diambil. Okay, so lagi banyak kamu jawab jawapan betul dan dengan masa yang sangat laju, maka kamu akan berjaya menjadi pemenang untuk pertandingan tersebut. Okay, murid yang dapat kumpulan pencapaian skor individu 20% teratas layak menyertai pertandingan peringkat kebangsaan. Okay, pada peringkat kebangsaan pula, ia adalah dalam style hackathon. Jadi kamu akan diminta untuk menghasilkan projek dan 5 projek terbaik akan menang dalam setiap kategori. Okay. Pada peringkat sekolah, 10 sekolah akan mencapai penyertaan murid sekolah yang tertinggi akan memenangi set studio PDPR, 10 set lengkap microbit dan juga 10 sekolah yang menang akan terdiri daripada 7 sekolah rendah dan 7 sekolah rendah dan menengah dan juga 3 sekolah kurang murid. Untuk murid pula, peserta dalam kumpulan pencapaian skor individu 5% teratas, maksudnya kamu memang antara yang paling hebat lah dalam pertandingan ni, kamu akan mendapat sijil pencapaian. Okay, dan terdapat 3 taraf dekat sini. Jadi kalau kamu antara 1% yang paling terbaik adalah taraf emas, 2 hingga 3% adalah taraf perak dan 4 hingga 5% adalah taraf gangsa. Dan semua peserta layak mendapat sijil penyertaan elektronik dan juga markah PAJ SK. Okay? So, saya harap saya menjawab soalan anda. Jawapannya ialah ya, betul. Anda akan mendapat sijil penyertaan elektronik jika anda menyertai pertandingan ni. Okay? Okay, to answer Nicole's question, the quiz link will be given when the competition comes. That is correct. So, again, with the dates of the competition, okay, I will say it again. Quiz
competition dates are as follows. Okay, ini adalah tarikh-tarikh pertandingan. Okay, jadi untuk HTML ia adalah pada 14 September. Maksudnya 14 September nanti kamu akan diberi link untuk jawab quiz dan kamu akan ada satu cubaan untuk jawab quiz tu sebaik mungkin, secepat mungkin dalam masa dalam ruang masa yang diberikan ni lah. Jadi bila-bila pada pukul 4 sehingga 10 malam tu kamu bolehlah set masa lepas makan ke. Okay, mungkin 1 jam. Ada 50 soalan kan? So mungkin satu soalan dalam 1 minit. So 1 jam untuk jawab keseluruhan quiz. Jadi pada hari yang ditetapkan ni 14 September contohnya untuk HTML kamu akan diberikan link untuk jawab soalan quiz. Okay? What is the quiz platform? This one, if I'm not mistaken, it is Google Form, but I could be wrong. I will get back to you. And mungkin it will be something we announce tomorrow during the Python punya bengkel. Okay? What is the percentage to layak ke peringkat kebangsaan? Apa hadiah kalau menang? Okay. Kembali ke soalan ni. Okay. Macam mana nak layak ke peringkat kebangsaan? Okay. Skor kamu kenalah 20% teratas. Maksudnya kamu antara 20% murid teratas yang paling hebat untuk ke peringkat kebangsaan. Okay. Dan what will we get if we win the competition? You will get so for you personally as the student, you will get your sijil and you will get PAJSK marks. For the school, you will get set studio PDPR yang bernilai RM1,000, 10 set lengkap microbit jika kamu bertanding untuk CD microbit dan juga sijil untuk sekolah. Okay? Alright, I think that is all for tonight. Saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kerana bersama saya pada malam ini untuk Bengkel Persediaan Boleh Kod. Saya harap semua orang excited nak join pertandingan Boleh Kod ni. Okay? Dan saya harap Bengkel Persediaan malam ni adalah amat berguna untuk kamu dan jangan risau kalau kamu rasa kamu belum bersedia, kamu masih ada masa untuk sediakan diri. Okay? Melalui laman web futureskills.moe-dl.edu.my. Okay? Thank you so much everybody and I hope you have a very good night. Bye. It was nice to meet all of you. And mungkin I will see you tomorrow for the Bengkel with Python. Okay, so if you're interested, there are 2 more, ada 2 lagi Bengkel Persediaan, Bengkel Python dan juga Bengkel SQL. Okay? Terima kasih dan selamat malam. Thank you everybody.